Ya, kita ke Sabah pula bersama Adrian Saudi di Kota Kinabalu. Silakan Adrian. Terima kasih rakan penyampai di Angkasa Puri. Salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Berita petang ini kita mulakan dengan perkembangan banjir di daerah kecil Membakut. Jumlah penduduk terjejas banjir meningkat kepada 637 orang daripada 221 keluarga ditempatkan di tiga pusat pemindahan sementara PPS setakat pukul 4 petang tadi. Sebanyak 26 kampung di daerah berkenaan terjejas banjir. Ketika dihubungi pemberita RTM di Membakut, penolong pegawai daerah kecil Membakut Haji Sanudin Haji Ismail berkata, seramai 463 penduduk daripada 162 keluarga ditempatkan di PPS Sekolah Menengah St. Patrick, 127 penduduk daripada 45 keluarga di PPS Dewan Serbaguna Membakut dan 47 penduduk daripada 14 keluarga di bangunan Kafa Membakut. Sementara itu, dua buah sekolah rendah ditutup disebabkan kawasan sekolah banjir, iaitu Sekolah Kebangsaan SK Jabang dan SK Kampung Brunei. Pengarah Pendidikan Negeri Datuk Hajah Maimunah Haji Suhaibul dalam kenyataan berkata ia melibatkan 278 murid dan 39 guru. Dalam pada itu, tinjauan RTM mendapati kerja-kerja pembersihan sekolah yang terjejas banjir giat dijalankan yang ditutup semalam seperti SK St. Patrick. Buat masa ini, keadaan dia masih lagi dalam usaha-usaha untuk membersihkan kesan-kesan banjir dan mungkin mengambil masa. Guru besar juga hari ini ada menghubungi pihak bomba lah untuk meminta sedikit bantuan untuk membersihkan kelas-kelas. Seramai 10 orang sukarelawan Parlimen Beaufort turut sama membantu membersihkan sekolah berkenaan. Nasib rakyat negeri ini terus terbela menerusi budaya turun padang pemimpin Kerajaan Barisan Nasional BN yang begitu komited dalam membantu rakyat. Ketua Menteri Tan Sri Musa Haji Aman berkata, usaha mendekati rakyat bukan sahaja untuk mendalami permasalahan dan keluhan yang dihadapi rakyat, malah bagi mewujudkan kesepakatan dan kerjasama dalam kalangan masyarakat di semua peringkat. Tegas beliau, wakil rakyat BN bukanlah pemimpin bermusim yang hanya turun pada menjelang pilihan raya, sebaliknya sentiasa membantu rakyat pada bila-bila masa. Beliau berucap demikian dalam program Sejahtera Bersama Rakyat di Dewan Batu Putih, Sandakan. Dalam majlis ini, Tan Sri Musa turut menyampaikan sumbangan kepada pelajar sekolah sekitar pusat daerah mengundi Batu Putih dan bantuan pertanian tanaman lada. Turut disampaikan bantuan kerusi roda kepada warga emas dan orang kurang upaya. Alhamdulillah, terima kasih pada CM pada hari ini kerana dapat memberi bantuan beg sekolah, dapat meringankan sedikit beban ibu bapa. Sumbangan ini untuk meringankan beban kepada penduduk Batu Putih inilah yang kurang berkemampuan. Terima kasih banyak-banyak. Sebelum saya dapat kursi roda ini, saya berjalan mendukung sejak dukung anak saya ini. Saya terharulah dapat kursi roda ini. Sebanyak 350 beg sekolah dan alat tulis disumbangkan kepada pelajar sekolah. Sementara itu, 200 orang menerima bantuan pertanian tanaman lada. Naib Presiden Parti Warisan Sabah Dato' Peter Anthony ditahan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM bagi membantu siasatan kes pembelian tanah ladang kelapa sawit bernilai kira-kira RM155 juta di daerah Tongod, Sabah. Terdahulu, beliau hadir memberi keterangan mengenai kes berkenaan di Pejabat SPRM Kota Kinabalu. Datuk Peter ditemui di Pejabat SPRM pada pukul 10.25 pagi dengan ditemani peguamnya Martin Tommy. Beliau berada di pejabat berkenaan selama kira-kira 3 jam sebelum beberapa pegawai SPRM membawa Datuk Peter yang digarik ke rumahnya di Lintas pada pukul 1.20 tengah hari bagi mendapatkan dokumen berkaitan siasatan itu. Rabu lepas, SPRM mengeluarkan notis memberi tempoh 48 jam kepada Datuk Peter dan seorang peguam Michael Perseus Ubu untuk menyerah diri di Pejabat SPRM Sabah bagi membantu siasatan kes berkenaan. Setakat ini, Michael Perseus masih belum tampil memberi keterangan dan gagal dikesan pihak SPRM. K
ke arah memperkasa aspek pendidikan yang menekankan kemahiran teknologi maklumat dan komunikasi ICT di Sabah sebuah daripada 5 buah mata berendah sains mara MRSM yang dibangunkan di negeri ini iaitu MRSM Kota Kinabalu dipilih untuk melaksana projek SMART sejak tahun 2014 yang berjaya merubah sistem pembelajaran dan pengajaran di Makta berkenaan. Ikuti laporan lanjut mengenai pelaksanaan projek berkenaan bersama Nur Amli Ibrahim dan jurukamera Tambring Ashman. MRSM Kota Kinabalu yang kini mempunyai 750 pelajar dengan 60 guru merupakan maktab pertama yang dibina di Sabah pada tahun 2002. Hasil komitmen Kerajaan Persekutuan melalui Majlis Amanah Rakyat MARA untuk menyediakan akses pendidikan berkualiti kepada rakyat negeri ini. 4 MRSM lain yang dibangunkan di Sabah terletak di Sandakan, Tawau, Sempurna dan terbaru di Ranau. MRSM Kota Kinabalu adalah antara 3 MRSM di Malaysia melaksanakan projek Smart MRSM selain MRSM Alu Gajah dan MRSM Taiping. Menurut pengetua MRSM Kota Kinabalu, Gilbert Wong Ka Kiat, melalui projek SMART ini, sistem pengajaran dan pembelajaran menggunakan sepenuhnya peralatan ICT dengan konsep Apple in Education. Penggunaan ICT diletak sebagai kriteria untuk nombor satu, how to use certain medium untuk mencapai sesuatu pekerjaan itu. Itu sangat penting. So, that is the target I'm looking at now. I'm looking at all my student here, one day, will be able to handle the industry. Dilaksana sejak 3 tahun lepas, projek ini berjaya mengubah pemikiran guru dan pelajar MRSM Kota Kinabalu ke arah dunia digital sekaligus sebagai persediaan menghadapi cabaran transformasi pendidikan abad ke-21. 2018, satu perubahan yang MRSM Kota Kinabalu akan buat ialah pergerakan pelajar secara floating class. Jadi pelajar akan bergerak dari kelas ke kelas mengikut subjek yang mereka patut hadir. Teknologi dengan smart board, dengan e-beam, dengan iPad yang ada di MRSM KK ini, dia membantu dalam penyediaan PDP khususnya, lagi-lagi matematik, dia dapat menarik perhatian pelajar untuk mengalami ataupun mendalami subjek tersebut. Kalau dahulu, untuk seorang pelajar mencari maklumat adalah sukar dan lambat, dan pada masa kini dengan penggunaan iPad tersebut, kita hanya boleh mencari sesuatu bahan untuk pembelajaran daripada Google. Dan ini sangat memudahkan. Dari internet, contoh malam tu kami boleh dapat sudah. Kalau mau buat exercise ataupun cikgu mau hantar exercise, kami boleh minta dari cikgu dan kami boleh hantar hari itu juga dan masa itu juga. Itulah kebaikan. Boleh kita dapat maklumat tu dengan pantas. Jadi mungkin kalau pelajar tu mungkin dia macam terskip kelas, jadi dia boleh terus pergi ke menggunakan teknologi, search internet. Selain itu, Pusat Pembelajaran Sosial Gizmo Launch antara fasiliti yang membolehkan pelajar lebih kreatif dalam berinovasi dengan cara yang lebih santai dan tidak terikat dengan kelas tradisional. Nur Amli Ibrahim dan jurukamera Tamrin Ajmaid melaporkan untuk Berita RTM. Sekian berita dari Sabah petang ini. Kembali kepada Miza di Angkasa Puri. Silakan.